Assalamualaikum. Hai, saya Amirul daripada Putrajaya. Okey, hari ini saya panggil bengkel semesta untuk servis kereta saya. Alright, okey, apa yang best hari ini ialah bengkel semesta datang ke rumah untuk servis kereta saya. Jadi saya tak perlu keluar rumah dan saya tak perlu menunggu di bengkel dan saya juga dapat jimat masa dengan keluarga. Right, apa yang best lagi ialah diorang datang ke sini, diorang apa boleh buat computer scan dekat kereta saya, check semua problem kereta dengan secara percuma. Jadi bengkel semesta memang terbaik. Saya Syura daripada Shah Alam. Saya bekerja sebagai business development. So, apa yang saya suka pasal bengkel semesta ni ialah dia memberi kita pelbagai info untuk penjagaan kereta. Selain tu, apa yang saya suka ialah sebab dia datang kat kita punya tempat. Dekat mana-mana pun dia boleh datang. Kita just call je, dia datang dan bukan sahaja servis kereta, bukan sahaja servis minyak hitam, tapi dia memberi kita pelbagai info, iaitu pasal penjagaan kereta, pasal pengurusan kereta. Dan ilmu-ilmu tu saya rasa penting dan berguna untuk saya sebagai perempuan. Okey, so kalau anda ada masalah macam saya dan memerlukan servis di lokasi anda, boleh PM segera di FB page Bengkel Semesta.